Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 12 April bersama saya Kadizah Faisal dan juru bahasa isyarat Amin Zuhaili Mansur. Kita lihat dulu tajuk utama malam ini. Penduduk Taman Seri Muda akui trauma banjir 2021 masih membelenggu. Juga bayi dipotong lengan kerana cedera angkara Zionis meninggal dunia. Seorang pembantu kedai Maut apabila motosikal ditunggangnya merempuh sebuah kenderaan pelbagai guna MPV yang membuat pusingan U di kilometer 26.5 Jalan Kuala Terengganu Kuantan di Alur Tuman Marang malam semalam. Muhammad Faharin Nufikri Saleh 17 tahun dari Kampung Pulau Kerengga Maut di tempat kejadian akibat kecederaan parah. Ketua Polis Daerah Marang, Superintendent Muhammad Sofian Rizwan berkata kemalangan membabitkan dua kenderaan itu dimaklumkan kepada pihaknya pada 11.30 malam. Siasatan awal mendapati kemalangan dipercayai berlaku semasa sebuah MPV jenis Toyota Alphard dipandu lelaki berusia 41 tahun dari arah Marang Beach Resort membuat pusingan U di lokasi dari bahu jalan sebelah kiri. Secara tiba-tiba, motosikal ditunggang Muhammad Fahreen Fikri jenis Yamaha 135LC datang dari arah belakang lalu melanggar bahagian sisi belakang sebelah kanan MPV berkenaan. Superintendent Muhammad Sofian berkata mayat mangsa dihantar ke Unit Forensik Hospital Sultanah Nur Zahirah, HSNZ untuk berdasar siasat. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Polis meniru orang ramai yang mempunyai maklumat kejadian tersebut menghubungi Pegawai Penyiasat Trafik Inspektor Muhammad Syafiq Amsha Zaharuddin di talian 09 618 Seorang lelaki berusia 33 tahun maut dalam kemalangan membabitkan sebuah motosikal dan trailer di kilometer 37 Jalan Gua Musang Kuala Krai pagi tadi. Ketua Polis Daerah Gua Musang Superintendent Sik Chun Fu berkata, mangsa disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Polis Gua Musang menerima maklumat kejadian pukul 8.40 pagi tadi. Kejadian dilaporkan berlaku kira-kira 8.15 pagi ketika mangsa yang menunggang motosikal dari arah Kuala Krai menghala ke Gua Musang memasuki laluan bertentangan dan bertembung dengan sebuah trailer. Mangsa dipercayai menunggang dalam keadaan laju dan sempat menoleh ke belakang sebelum perlanggaran berlaku. Mayat mangsa dibawa ke unit forensik Hospital Gua Musang untuk bedah siasat manakala pemandu trailer tidak mengalami sebarang kecederaan. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Umat Islam diseru terus menunjukkan contoh dan tauladan yang baik agar Islam menjadi agama yang dihormati. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata kehebatan Islam bergantung kepada sejauh mana umatnya memberi contoh yang baik dan bukannya dengan melakukan penghinaan terhadap kaum dan agama lain. Justru Datuk Sri Anwar berkata dalam mencapai hasrat itu institusi masjid perlu menjadi medan pembangunan syiar Islam yang memberi manfaat kepada masyarakat. Tambahnya perpaduan ummah akan rosak jika tiada penghayatan dalam pembinaan masjid yang tidak disertakan dengan nilai-nilai murni. Ini saya ingat uh, yang saya bersyukur kepada Allah SWT dan membanggakan saya dan mudah-mudahan jadi contoh yang baik. Ya, contoh bagi umat Islam Contoh bagi rakan-rakan bukan Islam yang keliling kita Bagilah contoh baik Islam ni hebat kerana contoh kita Islam bukan hebat kerana kita maki orang Islam bukan hebat kerana kita hina kaum lain Islam tu hebat kerana dia tengok contoh kita tu baik Masjid kita paling bersih Masjid kita paling indah Khariah kita tu paling baik peribadinya anak-anak kita cukup terlatih dan cukup disiplin itu yang akan menyebabkan orang hormat kita bukan kerana angkuh kita dan bukan kerana bengis kita atau bukan kerana kita memilih untuk menghina yang lain. Dato Sri Anwar juga menasihatkan semua pihak agar terus memainkan peranan dalam menjaga institusi masjid dan zakat supaya bantuan dapat disalurkan kepada golongan yang memerlukan. Kerajaan juga perlu memainkan peranan dalam memastikan semua nilai-nilai baik diterapkan dalam pentadbiran negara agar tidak terlibat dengan masalah integriti seperti rasuah. Datuk Sri Anwar berucap demikian pada majlis peluncuran pembinaan semula Masjid Jamik Ceruk Tok Kun bawah di Bukit Mertajam, Pulau Pinang petang tadi. Pembinaan semula masjid berusia 30 tahun di kampung halaman Perdana Menteri itu dijangka siap pada Februari 2027 dengan kos RM15 juta. ringgit. Hadir sama Menteri Sumber Manusia yang juga Ahli Parlimen Bukit Mertajam, Stephen Sim Chee Kiong dan Timbalan Ketua Menteri Satu Pulau Pinang, Datuk Muhammad Abdul Hamid. Terdahulu dalam majlis berasingan di Datuk Sri Anwar berkata pemberian kerajaan pusat yang disalurkan secara langsung kepada Kelantan dan Terengganu masing-masing menyaksikan peningkatan 30 dan 28% pada tahun lalu. Pemberian itu merangkumi wang ihsan, geran per kapita, sistem maklumat rekod-rekod Jalan Raya Malaysia Maris dan pemberian berdasarkan terhadap pembangunan ekonomi, infrastruktur dan kesejahteraan hidup atau pemberian tahap daripada 2023 kenaikan Kelantan 30%. Kenaikan Terengganu 28%. Ya. No. Hasil Kelantan tentu kita tahu terbatas. Kalau kita nak ungkit umpamanya kalau hasil Kelantan sedikit, kita belanja sedikit tak boleh. Sebab masalah banjir besar di Kelantan. Masalah air belum selesai. Masalah lebuh raya dan jalan semua kena kena selesaikan. Masalah petani miskin, nelayan kita harus bantu. Kata Perdana Menteri pada 2023 Kelantan menerima peruntukan dari kerajaan pusat sebanyak 588 juta ringgit dan ia meningkat kepada 762 juta ringgit pada tahun lalu, meningkat sebanyak 30%. Manakala Terengganu pula menerima pemberian sebanyak 1.57 bilion ringgit pada 2023 dan meningkat kepada 2.02 bilion ringgit pada tahun lalu, peningkatan sebanyak 28%. Datuk Sri Anwar juga menafikan dakwaan bahawa kerajaan Madani menganaktirikan Kelantan dan Terengganu. Sebaliknya, beliau menghormati persahabatan pimpinan kerajaan negeri. Beliau berucap demikian pada majlis sambutan Aidilfitri Madani 2025 peringkat negeri Kelantan di pantai Irama Bacok hari ini. Turut hadir Menteri Besar Datuk Muhammad Nasruddin Daud. Mengulas lanjut, Datuk Sri Anwar berkata pemberian kerajaan persekutuan kepada Kelantan adalah melebihi daripada hasil dari kerajaan negeri untuk tahun 2024, hasil Kelantan yang diterima dari Kerajaan Persekutuan adalah RM762 juta, ringgit, manakala hasil Kerajaan Negeri dari sumber lain sekitar RM500 juta. Ringgit. Jelasnya hanya tiga negeri yang menerima pemberian Kerajaan Persekutuan melebihi RM1 bilion ringgit setahun iaitu Sarawak, Sabah dan Terengganu. Dipersilakan. Kerajaan Persekutuan juga jelas Perdana Menteri memutuskan akan menyegerakan projek tebatan banjir di Kelantan bagi menyelesaikan masalah banjir di negeri itu yang berlaku saban tahun. Kata Datuk Sri Anwar, Kementerian Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Petra dan Kementerian Ekonomi telah diberi mandat melihat beberapa kaedah baru bagi menangani isu banjir di negeri berkenaan. Allah berikan kita kekuatan ikhtiar teknologi apa air yang melimpah air itu tak boleh disimpan untuk musim kemarau tentu dia boleh sebab itu kita berikan pendekatan baru dan saya ucap terima kasih kepada negeri bagi kerjasama pengambilan tanah harus lebih cepat dan dalam mesyuarat tadi pun kita telah menyenaraikan beberapa projek yang harus disegerakan jadi elok pada kesempatan ini saya nak betulkan kadang-kadang pandangan kita dengar sendiri Semangat yang ditunjukkan oleh Menteri Besar Berandahkan al Al-Quranul Karim Wa ta'awanu alal al bir wa taqwa Wa la ta'awanu alal ahmi wal udwan Maksudnya kerjasama Tambahnya, biarpun wujud perbezaan dalam soal pentadbiran kerajaan pusat dengan Kelantan, namun matlamat kedua-duanya tetap sama, iaitu untuk mengangkat martabat negara dan negeri. Justru masalah membabitkan rakyat seperti banjir mesti diselesaikan dengan kesepakatan. Dalam ucapannya juga, Datuk Seri Anwar menegaskan bahawa kerajaan persekutuan tidak akan mengizinkan mana-mana pegawai atau orang politik menggunakan peruntukan kerajaan seperti salah guna tender atau sakau untuk kekayaan diri sendiri. Justru beliau istiharkan perang dengan mereka yang menyalahgunakan kuasa kerana walaupun kerajaan mempunyai hasil yang banyak, ia akan hilang angkara disalahguna untuk kepentingan diri masing-masing. Tragedi banjir besar yang melanda penduduk Taman Seri Muda pada tahun 2021 masih segar dalam ingatan mereka. Menurut Hanizah Maddani, hujan lebat selama beberapa jam di kawasan itu baru-baru ini membuatkan keluarganya trauma dan sentiasa dalam keadaan berjaga-jaga. Empat tahun lalu, banjir yang melanda melepasi bumbung tingkat satu rumahnya. Tidak mahu mengambil risiko, Kali ini Hanizah 55 tahun dan suaminya Rosli Saleh 65 tahun keluar dari rumah dengan segera lebih kurang 6 pagi menggunakan teksi milik suaminya ke rumah anak di Putrajaya biarpun air baru mencapai paras lutut. Hujan lebat melanda kawasan tersebut dari malam sehari sebelumnya sehingga ke awal pagi hari berikutnya lah pengalaman tu memang trauma lah juga kan Sebab memikirkan kejadian yang sebelum ni memang teruk lah kan sampai, sampai merosakkan harta benda semua kan Kita orang kalau air dah naik paras lutut tu memang Dah risau macam nak keluar daripada rumah Takut lah macam lebih lagi pak tu, pak cik kan masalah kesihatan Dengan makcik pun macam tak berapa sihat sangat ha, Itulah terpaksalah kita orang keluar Ketika banjir 2021, dia dan suaminya terpaksa mengharung air setinggi paras hidung pada waktu malam dan perkara itu akan kekal dalam ingatan mereka sampai mati. Sebagai pemilik rumah lebih 30 tahun, ujian itu terpaksa dihadapi dan tidak mungkin akan berpindah atas faktor kewangan. Sekarang ini hanya beberapa perabot dan barangan elektrik yang rosak disebabkan banjir 11 April lalu. Belajar dari pengalaman yang lepas, suami isteri itu sudah mengalihkan barang-barang berharga mereka ke tingkat atas terlebih dahulu sebelum keluar rumah tempo hari. Bagi penduduk lain, Aslin Junik dan isteri Isiti Amina Menoi, mereka mengambil keputusan untuk tunggu di rumah dahulu kerana mendakwa air tidak terlalu tinggi. Memang kita ada dah terdetik nak, nak pindah, tapi bila kita fikir-fikir tahap dia tu dekat di atas lutut. Uh, tak seberapa ni membimbangkan jadi kita berhati-hati dalam kita jaga dulu lah. kita buat penjagaan dulu takut-takut banyak ulaku benda yang tidak kita inginkannya uh, kita sebab barang-barang dekat rumah banyak macam perkakas bak dapur Aslin berkata anggaran kerugian yang dialaminya kerana banjir baru-baru ini adalah sebanyak RM3000 yang merangkumi barangan elektrik seperti peti ais, almari, sofa dan lain-lain Rumahnya yang berada berhampiran longkang juga merupakan punca air cepat naik. Hujan lebat berterusan mengambil masa hanya sejam untuk air banjir memasuki ke dalam rumahnya. Tahun ini dua kali rumahnya dimasuki banjir. Seorang lagi penduduk, Nurzatul Asmawiyah Rosidan yang baru sahaja berpindah ke rumah itu dalam tempoh dua tahun, tidak menyangka akan berdepan banjir lagi. Dia serta keluarga keluar dengan segera berlindung di stesen minyak berdekatan sementara menunggu air surut. Masa naik air tu kita dah keluar dah. Dah keluar sebabnya masa enam setengah pagi tu dah tengok parah air sungai depan tu dah penuh semua kan. Jadinya keluar dulu lah. Pantang melalui CCTV kat rumah. Sebab sana tempat yang selamat, yang tinggi kan. Ha, bawa hidup kereta semua sebut di sana lah. Kan dua biji dengan satu kereta yang tak hidup tu terpaksa tinggal Hmm, lah. tak ada apa sebab dia air tak tinggi sangat kat luar kan. Semua masuk dalam rumah melalui dapur. Kebanyakan penduduk sudah mula mengemas rumah mereka sejak malam semalam dan meneruskan aktiviti itu pagi tadi. Ada antara mereka terpaksa mengambil cuti untuk membersihkan rumah. Baik, selepas ini operasi besar-besaran bersihkan sekitar kawasan letupan pipe gas bermula. Alhamdulillah bertemu kembali. Kerja-kerja pembersihan di kampung Kuala Sungai Baru Puchong yang terjejas susulan kebakaran besar pipe gas lebih seminggu lalu hanya dapat dimulakan hari ini. Menjelaskan perkara itu, Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syahari berkata proses pembersihan tidak dapat dijalankan lebih awal disebabkan faktor keselamatan malah kawasan itu hanya dibenarkan untuk masuk setelah mendapat kebenaran polis dan bomba tiga hari lalu. Beliau berkata struktur kediaman di kawasan kampung itu dibina tanpa pelan pembangunan rasmi berbanding kawasan taman perumahan seperti Taman Putra Heights dan Putra Harmoni yang dirancang mengikut piawaian yang ditentukan. Situasi itu sekaligus menyebabkan tahap kerosakan yang lebih parah di Kampung Kuala Sungai Baru. Kita gerakkan kempen pada hari ini ataupun operasi pada hari ini untuk membantu kawasan itu. Sebab uh, di kawasan sana ia dibangunkan uh, bukan dengan kaedah perumahan yang tersusun. Susun. di Kampung Putra uh, di di Taman Putra Haid atau Putra Harmoni memang perumahannya perumahan tersusun ada standar yang mengikuti ketetapan KM dan sebagainya tapi berbanding dengan di Kampung Kuala Sungai Baru ia dibangunkan sendiri selama beberapa tahun dengan mungkin kurang tersusun dan kurang perancangan jadi kesannya juga turut uh, turut buruk ataupun kesannya juga lebih parah berbanding dengan Putra Harmoni dan juga kesan keselamatannya juga parah Beliau ditemui selepas melancarkan Ops Mega Pembersihan di Arena Majlis Bandaraya Subang Jaya pagi tadi. Bagi Ops Mega ini, lebih 4,000 petugas termasuk sukarelawan dan anggota dari pelbagai agensi kerajaan dan institusi lain digerakkan secara bersepadu dalam operasi selama dua hari anjuran Majlis Bandaraya Subang Jaya. Sebanyak 264 unit kenderaan dan jentera digunakan termasuk lori water jetter, lori tangki air, lori roll-on-roll-off, roro, jentera pengorek kaut dan mesin pencincang kayu Operasi pembersihan di kampung ini melibatkan kawasan dalam radius 320 meter yang terjejas dan merangkumi empat sektor. Ia melibatkan pembersihan longkang, jalan utama, pengangkutan barang musnah, mencuci tembok dan dinding rumah yang terkena percikan tanah serta pemotongan pokok. Setakat ini, 307 kediaman telah dibenarkan untuk diduduki semula. Lebih banyak rumah dijangka dapat diduduki dalam masa terdekat selepas proses pembersihan selesai. Pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Donai Kuning menyaksikan pertembungan tiga penjuru atas barisan antara barisan National BN, Perikatan National PN dan Parti Sosialis Malaysia PSM. BN mempertaruhkan Dr. Muhammad Yusri Bakir, PN pula meletakkan Abdul Muhaimin Malik dan calon PSM Bawani KS. Pegawai Pengurus Pilihan Raya N48 Ai Kuning Ahmad Ridaudin Ahmad Syokori mengumumkan pihaknya menerima pencalonan calon PN Abdul Muhaimin pada 9.01 minit pagi disusuli calon BN Dr. Muhammad Yusri pada 9.06 minit pagi dan calon PSM Bawani KS 9.15 minit pagi. Bagi maksud pilihan raya ini, hari itu di awal akan diadakan pada 22 April 2025 selasa dan hari ini pada 26 April 2025 Sabtu. Terdahulu calon BN berarak dari arena TN 50 Tapah melalui jalan Raja Kira-Kira setengah kilometer bermula jam 8.30 pagi dengan membawa bendera Parti Kerajaan Perpaduan. PRKI Kuning diadakan susulan penyandangnya Ishsam Syahrudin, 58 tahun, meninggal dunia selepas bermain bola sepak di Stadium Bandaraya Pulau Pinang 25 Februari lalu. Allahyarham yang juga ketua AMNO bahagian Tapah berkhidmat sebagai ahli Dewan Negeri Perak bagi kawasan air kuning pada 2002 hingga 2025. Pada PRU15, Ish Sam menang dengan majoriti 2,213 undi iaitu dengan 9,088 undi dalam pertembungan lima penjuru. Malaysia akan menghantar kemudahan hospital medan dalam masa terdekat ke kawasan terjejas teruk akibat gempa bumi berskala 7.9 rekta di Myanmar baru-baru ini. Keputusan itu jelas Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan telah dipersetujui dalam mesyuarat kabinet yang dipengerusikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim minggu lalu. Hospital 80 buah 84 buah agunto. Dan mereka memerlukan tempat apa yang dipanggil sebagai uh, bilik uh, pembedahan yang mobile Yang boleh bergerak untuk diurus oleh pakar-pakar perubatan Ini sedang diuruskan dan kita minta supaya Akatan Tentera Malaysia dan juga Kementerian Kesihatan Malaysia Untuk uh, berpakat macam mana cara untuk menghantar Tapi kelulusan secara dasar oleh kerajaan telah pun diluluskan oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri dalam mesyuarat kabinet yang lalu. Beliau ditemui pada majlis rumah terbuka Aidilfitri Kementerian Luar dan Parlimen Rembau di Rantau hari ini. Mengulas lanjut jelasnya kelengkapan hospital Medan mestilah lengkap dan perlu merangkumi bilik bedah, bilik X-ray dan kemudahan ward yang dilengkapi 30 katil. Myanmar katanya berdepan pelbagai cabaran untuk menstabilkan keadaan malah kini sedang memulihkan tenaga elektrik secara berfasa walaupun memakan masa Selain itu menurut beliau kerajaan sementara Myanmar memerlukan banyak bantuan perubatan serta sistem untuk menapis air dan memerlukan kemah-kemah sebagai penempatan sementara Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM mengumumkan pelantikan Zabidi Hasan, 54 tahun sebagai ketua pengarah berkuat kuasa semalam. Zabidi menggantikan Amir Ali Wali Mohamed yang menamatkan perkhidmatan semalam selepas meneraju yayasan itu selama 2 tahun. Zabidi yang berasal dari Baling, Kedah sebelum ini pernah menjawat jawatan Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Takwa Wilayah Persekutuan. Sejak 2018, pemegang ijazah sarjana muda dalam bidang ilmu wahyu dan warisan Islam dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia (UIAM) itu juga pernah terbabit dalam pengurusan dan pentadbiran universiti tersebut selaku penolong pengarah Jabatan Latihan dan Kepimpinan Pusat Pengajian Asasi dari 1997 hingga 2007. Beliau juga pernah menjawat jawatan timbalan pengarah di Bahagian Pembangunan Hal Ehwal Pelajar UIAM hingga 2013. YAPIM dalam pada itu turut mengumumkan bekas ahli dewan undangan negeri ADUN Taman Medan Syamsul Firdaus Muhammad Supri dilantik sebagai ahli lembaga pemegang amanah YAPIM berkuat kuasa serta-merta. Kedua-duanya menerima watikah daripada Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr Muhammad Aimi Mukhtar di Kompleks Islam Putrajaya semalam. Selepas ini kawasan kubur jadi tempat berlindung. Bertemu kembali kita ke perkembangan luar negara. Kisah memilukan di Gaza apabila bayi perempuan yang parah dalam serangan rejim Zionis sehingga lengan kirinya terpaksa dipotong dilapor meninggal dunia semalam. Perkabaran duka itu disahkan wartawan Gaza Nahid Hajjaj yang merakam video bayi tersebut selepas selesai menjalani prosedur amputasi di sebuah hospital di Gaza. Menurut Goods News Network. Bayi perempuan Syam Imad Muharib yang baru berusia seminggu meninggal dunia selang beberapa minit selepas menjalani prosedur tersebut. Anak syurga itu menjadi mangsa Zionis selepas tentera negara haram menyasarkan rumah datuknya di Al-Shujaya, Timur Gaza. Derita rakyat di Gaza berterusan apabila kehidupan berpindah randah berlaku hampir setiap hari. Mereka tiada wang, tiada bekalan makan, minum dan tiada keperluan asas untuk hidup sehingga terpaksa mendirikan kemah perlindungan sementara di tepi kawasan perkuburan. Bagi rakyat Gaza yang ditemui tiada lagi tempat yang ingin dituju bagi mencari perlindungan ingin menyewa kediaman harganya mahal malah di mana sahaja sekalipun risiko diserang bom Israel tetap ada kini tepian kubur menjadi pilihan untuk berlindung biarpun dirundung ketakutan dan diancam haiwan berbisa وهنا بننزح من مكان لمكان اضطرينا نقعد فوق القبور يعني الميتين اصبحوا احسن من الطيبين ومعي ريحه كتلتنا والفران بيجوا علينا والعرس والحياية وبنموت جوع قاعدين في Baginya hidup ketika ini adalah sesuatu yang menyeramkan dan hanya kepada Allah doa dipanjat agar penderitaan ini berakhir. يعني ما لقيناش ولا مكان يقوانا غير المقبرة والريحة بتقتل الحشرات موجودة 24 ساعة الدبان البعوض لا لقي ولا أكل أولادنا بخافوا بنخاف من نومة الشارع من السيارات من الإسعافات الزنانات فوق نصنا كل نهار بعدين أولاد بخافوا من نومة المقبرة بعدين صابهم المرض في الجلد من البعوضة Ketika ini, hampir 2.4 juta penduduk Gaza menjadi pelarian di tanah tumpah darah sendiri berikutan kegilaan Zionis Israel menyerang, menjajah dan menceroboh bumi mereka. Malah rakyat bukan diarah berpindah sekali dua, malah berkali-kali oleh Israel. Salah satu strategi keji Zionis melemahkan semangat dan motivasi penduduk untuk mempertahankan tanah air mereka. Israel cuba memecah belah Syria serta memusnahkan kebangkitan negara yang berjaya menumbangkan pemimpin diktator Bashar al-Assad. Menurut Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan, negara haram itu membangkitkan sentimen etnik dan agama serta menghasut golongan minoriti di Syria untuk menentang kerajaan pimpinan Ahmed al-Shara. Turki merupakan penyokong utama pemimpin Ahmad Al-Sharaa yang mengetuai kumpulan Islamis Hayat Tahrir al shams atau HTS iaitu gabungan pemberontak yang berjaya menggulingkan Al-Assad pada Disember tahun lalu. Menurut Erdogan, pegawai dari Turki dan Israel memulakan rundingan minggu ini bagi meredakan ketegangan berhubung isu Syria. Namun beliau mengesan taktik Israel yang ingin membuat rundingan tersebut hanya bagi berebut pengaruh terhadap negara yang masih bergolak itu. Kenyataan Erdogan itu dibuat ketika pertemuan beliau dengan Presiden Sementara Syria Ahmed Al-Sharaq dalam satu forum di Mediterranean Selatan Antalya. Pertemuan itu menekankan sokongan Turki kepada rakyat Syria dalam usaha membina semula negara dan penghapusan sekatan ekonomi ke atas Syria. Selain itu, perbincangan berkenaan turut menyentuh mengenai pengukuhan kerjasama dalam pelbagai sektor antara Turki dan Syria. Ia adalah lawatan kedua syarak ke Turki sebagai pemimpin selepas kunjungan pertamanya ke Ankara pada Februari lalu. Sebelum mengakhiri berita Al-Hijrah, jangan lupa saksikan perjalanan Duyufur Rahman menuju Baitullah diiringi kisah suka duka, proses dan cabaran sepanjang musim haji menerusi program Mujahadah Arafah setiap Jumaat dan Sabtu jam 10 malam. Dengan tempat yang sempit, kemudahan tandas yang terhad, jadi dia perlu kepada kesabaran dan sebagainya akhlak yang baik. Matlamat kita dalam pembelajaran haji ini bukan untuk lulus perbezaan tapi ini kita nak kesempurnaan dalam mengerjakan haji. Ibadah ni tak boleh main tiru je. Mengikut-ikut tak boleh. Memang tak boleh. Kursus yang dibuat oleh tabung haji ini memang sangat-sangat baguslah. Pengalaman-pengalaman, cerita-cerita baru di Ustaz Ustazah itu yang sangat membantu saya sebenarnya. Dengan itu sekian berita al-hijrah untuk malam ini. Saya Kadiza Faisal dan jurubahasa Syiharat Amin Zuhaili Mansur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.